Belajar apa hari ini episod 2? Macam mana nak pupuk sikap suka menabung dalam diri anak-anak? Nombor 1 ialah dengan buat tabung warna. Tabung warna tu apa? Kita sediakan tabung-tabung yang berwarna mengikut warna duit. Ada duit RM1, RM5, RM20, RM10. Tapi yang paling famous yang RM5 ni lah. Cara yang kedua ialah dengan pupuk minat suka membaca dengan membelikan buku-buku kewangan kepada anak-anak kita. Nak tahu buku-buku kewangan kat luar sana yang menarik? Dan yang ketiga ialah yang paling best, iaitu dengan buka satu akaun emas kepada anak kita. Dengan akaun emas JAP daripada Public Gold, buka akaun ialah percuma dan tidak ada komitmen bulanan, tidak ada upah simpan dan kita tidak perlu risau kerana Public Gold yang akan simpan di dalam akaun emas tersebut. Bila mereka sudah besar nanti, kita akan tengok bilangan gram di dalam akaun mereka semakin banyak. Dan bukan itu saja, harga emas pada waktu itu juga sudah semestinya lebih tinggi daripada sekarang kerana harga emas akan menaik dalam jangka masa yang panjang. Nak belajar apa pula esok? Jangan lupa follow.